أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم جنبنا من أمور السيئات برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله تمكالي كتاب memanjat kesyukuran kita ini dengan tulen ikhlas ialah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sang pencipta tujuh petala langit dan bumi iaitu Tuhan yang sentiasa menjaga dan memberi inayah menjaga kebutuhan kita apa hajat kita apa perluan kita maka segialah bagi kita sebagai hamba banyak-banyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Janganlah berarti kata bersyukur itu sekadar dengan bibir mulut ataupun lidah Bahkan dianjurkan kesyukuran itu Lebih-lebih lagi ialah dengan perbuatan kita Dengan perbuatan yang baik kita Perbuatan yang elok dan perbuatan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan muafakah dengan sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seterusnya lagi ialah selawat dan salam kepada yang besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu mallan nabiy ba'dah tak ada nabi dah selepas daripada dia dan dia adalah khatamun Nabiyyin, wa khatam al mursalin adalah penghabis segala rasul dan juga penghabis segala mursalin semua maka kita selaku sebagai umat dia dibila kata sebaik-baik umat banyaklah kita mengucap selawat kepada nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina Muhammad Allahumma al salli Allahumma salli ala ala Allahumma salli ala habibina wa maulana Muhammad Alhamdulillah salam bahagia saya ucapkan kepada uh, sidang pendengar kau ibu dan juga kau bapak tak kata lelaki perempuan tua muda yang diikuti di dalam ruenge siaran langsung yang disampaikan oleh Al-Huda Channel ini Selamat sejahtera dan selamat bahagia Utamakan sekali ialah kita di dalam bulan yang mulia Iaitu bulan mengingati dengan keputeraan Nabi Muhammad SAW maka ucaplah banyak kita berselawat kepada nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekurangnya lagi ialah amat terima kasih banyak-banyak kepada uh, yang selaku sebagai upacara di dalam uh, apa ni qona ataupun channel ni iaitu al huda channel yang terdiri beberapa orang daripada ahli pelajar kita dan juga yang diketuai oleh Uh, Nawiyuk Taufik Alhamdulillah Hafizahullah Jami'an Semoganya Allah Ta'ala menjaga mereka semua Semoganya Rancangan ini adalah rancangan yang Begitu bahagia Dan juga rancangan yang memberi Manfaat <tuh> Besar kepada kita Umat Islam terutama sekalinya Ialah umat uh, Kita yang duduk uh, Pak uh, Limau Tijangwat Ataupun Selatan Thai ini dapat manfaat dengan kita guna bahasa tempat kita lebih kita jelah dalam pemberian boleh kita tahu apa jelasnya tentang uh, tausiah dan taklim ia berbentuk agama kerana orang yang butuh sekali ialah orang yang sentiasa dekat dengan pelajari agama dekat dengan ajaran yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana di antara perkara-perkara ini Allah Ta'ala apabila dia ingin Nak pergi hamba dia Atau pusat satu kelompok Nak jadi molek Nak jadi brutal Nak jadi selamat Nak jadi bahagia Maka dia bui orang ini Iaitu Gerti agama Pahay agama Dan syukur nak mengerjai tentang kerja agama Alhamdulillah kita bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di hari ini banyaknya Alhamdulillah kita kata banyaknya di antara sebarang-sebarang ucapan dan ta'lim ta melalui sosial yang kita ada di hari ini aa, dengan benda ini, ini jadi memberi manfaat banyak kepada ibu bapa kita tentang aa, ilmu pengetahuan tersebar tak ada kira kata duduk di penjuru mana sekalipun kita dapat ambil kalau orang suka yang nak mengikuti memang benda tu adalah mudah bagi demo sekodanya berapa kali telunjuk jari demo teke di atas apa ni terosak demo tu demo boleh ikuti demo boleh bersama demo seolahnya demo duduk juga di dalam ruang pelajari... Alhamdulillah itu adalah nikmat yang berharga sekali bagi kita terutamanya umat Islam uh, yang duduk di akhir-akhir ni di akhir-akhir dah orang panggil iaitu di akhir hujung dunia Alhamdulillah hari ni munasabahnya hari ni kita cuba mari bentangkan sikit daripada hadis Nabi SAW dengan kita mengingati kepada Nabi maka kita bacalah sirah Nabawi sirah-sirah Nabi iaitu perjalanan Nabi dan seterusnya lagi ialah kita ambil berbicara, ambil mempelajari, ambil tauladan dan juga tausiah daripada Nabi melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam hadis Nabi beberapa benda yang Nabi itu mengisyaratkan untuk kita reti, untuk kita pandai, untuk kita lacak di dalam kehidupan kita supaya kita dapat keberkatan di dunia dan juga keberkatan di akhirat. Maknanya yang paling penting bagi kita kalau hamba betul-betul tulen kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ikhlas Allah Taala betul-betul, ia nak lagi tak leh daripada pelajari agama. Pahe tanakut daripada tu, lawe daripada tu, mukabil daripada tu, maknanya kalau orang tu tak ada nak peduli tahu hak agama, tak ada nak peduli tahu tentang hukum hakam agama, tak ada ingin nak mempelajari hukum hakam agama, dan nasihat-nasihat Nabi berarti dia tu Allah Ta'ala menjauhkan dia menjauhkan dia daripada jalan yang sebenar Ma'adallah kita minta jauh lah Na'udzubillah min dalik kita minta jauh takut kita ni tergulung daripada gulung ni orang yang dijauh oleh Allah Ta'ala iaitu bu'udullah anil haq tu wakwi kita ni jauh daripada jauh daripada benar kebenaran habis apa-apa kita bisa dekat dengan benar yang benar Apabila benar, -benar tu berharga, kita bisa masuk dekat. Apabila kita lari, kita boleh beza di antara benda berharga dengan benda tak berharga. Dan kita tahu juga kata pelajari tentang hak pelajari hikmah agama ni, memang benda yang molek. Apabila kita tahu dah tu, kita bisa mendekati lah. Carilah ruang. Carilah masa sikit sebanyak. Wakah diri kita untuk kita calon masuk di dalam. Uh, orang yang Tuhan kata orang ni ni Tuhan nak jadi orang yang orang yang bertuah. Kerana orang nak bertuah boleh maknanya Tuhan dia reti agama. Nak melalui gi sapa kepada reti agama tu memang ada proses dia iaitu apa? Hak besar sekali nya ialah belajar. Habis tu dalam Islam ni terak besar ha belajar, tekenya hak belajar. Tak ada dikecewoli kata siapa dia. Petino ataupun jatuh. Ha, maknanya dia tekil suruh belajar. Gini-gini lain tak lepas. Mana kata tak lepas. Medan ni tak lepas kalau sekiranya kita tak belajar. Medan ni kita akan temu dengan kuih-kuih kalau sekiranya kita tak belajar. Medan ni dengan akan menempuhi dengan kepasatan dan kemusnah kalau kita ni tak belajar. Bahkan kita akan jadi orang yang bodoh. Dalam pandangi pandangi Allah Taala kalau kita ni tak belajar. Mungkinlah kita katanya dalam pandangan masyarakat tu bila kata kita ni cerdik. Alainlah getilah lah, menego, getilah lah, apa ni petik sampah dengan orang muamal au pandai belako. Itu adalah kacamata masyarakat. Tilik ke kita dan kita kadang-kadang kita berasa kita kitalah bijak. Tetapi kita hakikatnya bodoh dalam pandangan pada apa ni pandingi agama terhadap kita pandingi rabbul izzah terhadap kita kita terbuka cerita kerana nabi kata orang cerita adalah orang buat persiapan hok dunia ni cantik untuk nak ke akhirat ke alam setelahnya alam lepas pada ni habis tu orang cerita habis di hari ni binalah habis kita jadi orang yang jangan jadi dalam masuk dalam lingkungan kata orang yang bodoh orang yang tak ada orang panggil Dunia tu kita nampak kata deh. Kita tengok kata dia deh berlaku hal dunia. Deh berlaku dengan pangkat yang tinggi, dengan darjat yang tinggi, dengan wang pitih yang banyak, dengan ilmu uh, pengetahuan duniawi yang banyaknya yang begitu pandai awak diri, pelepas diri pandai. Tetapi belum tentu kata dia mau nak pelepas diri pandai dengan Allah Taala. Itu belum tentu. Habis tu cara nak wui tentu kata boleh tak kita dengan Allah Taala ni. Nak nak masuk dalam kotak yang kata selamat ni adalah belajar. Belajar dan juga belajar. Alhamdulillah, baiklah. Pada hari ini, kita cuba buka mendal kita. Cuba buka dada kita lampang. Orang yang duduk mengikut di dalam ruang ini. Kerana hal mengaji ini, utama sekali suruh kita lapangkan dada. Peluah dada kita, jangan sepik. Kerana apabila sepik ni, benda nak masuk, payah. Begitu juga kalau rumah kita, kita tak buka pintu, angin tak masuk, udara luar je tak masuk. Begitu juga kita nak terima ilmu, cuba lampangkan buka. Buka hati kita seluah-luah ni. We boleh terisi benda ni. Kalau kita tak buka hati, katoknya hati kita, ataupun buka sikit je, tak berani nak buka banyak, maka kita tak boleh lah. Habis itu lampangkanlah dada, bukakanlah dada sebagai kita dapat sikit sebanyak daripada pengajaran yang Nabi ingin ajar kita iaitu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaitu <coughs> yang amono keceknya hari ini ialah tentang hak pintu-pintu kebajikan. Iaitu abwab jenis pintu abwabul khairat, pintu-pintu kebajikan. Ya kita ni ada pelajari dia Orang okay, panggil ada laksu dia Ada kurikulum khoh Bagi kita di hari ini Nabi itu hajar berlaku Ada kurikulum dia Ada laksu dia Untuk kita mempelajari Mudah untuk kita nak buat Baik Kau ibu, kau bapa yang dihormati sekalian Sebagaimana nyo uh, Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam apa ni berjumpa dengan seorang sahabat dia sahabat ni seorang sahabat yang agak kata muda sikit maknanya untuk orang lapik orang muda lah uh, orang tengah duk tengah duk duk muda iaitu siapa dia Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu apabila kita sebut Muaz bin Jabal kita kena lebih pahal lagi bahawasanya di antaranya dialah orang yang orang muda salah seorang orang muda sahabat Nabi Uh, orang ni orang yang bijak. Habisnya Nabi biasa kata kepada sahabat ramah ramai-ramai dia kata a'lamukum bilhalali wal haram Muaz bin Jabal. Orang yang paling alim sekali. Alim dan juga bijak tentang hal har apa ni halal dan juga haram ni adalah Muaz bin Jabal. Mana kata seorang so Uh, wairun ni, budak ni ni bukan kebiasa eh. Uh, mana tu orang umur 20 lebih-lebih dia ni, ni bukan kebiasa eh. Mana Muaz bin Jabal ni adalah orang yang begitu banyak perenai dalam uh, apa ni memikir ataupun me, membuat membikin uh, kemajuan tamadun Islamiah kita. Muaz bin Jabal ni satu ketikanya Rasulullah biasa hatta Muaz bin Jabal jadi mufti di negeri Yaman. Jadi tukodi di negeri Yaman. Dan Rasulullah ni apabila dia hatta ke mana-mana ni boleh lah bagi dia nya orang panggil ada teh dia. Orang panggil ada sop dia. Ha ni ke biasa eh, orang. Okay. Mana dia Rasulullah apabila dia hatta ke mana kalau nak hatta utus semano hatta surat mano orang yang nak wogi tu Rasulullah akan pilih orang yang munasib Orang yang munasabah dengan dia Orang ni mana Rasulullah ni Orang fatan, orang yang bijak Pandai di segi pilih orang okay. Maka Mu'az ad ni adalah orang yang Agak kata muda uh, Orang muda Orang perekat muda Apabila dipilih oleh Rasulullah Maka Rasulullah cubalah panggil dia Sehingganya dia Tanya kepada Mu'az Ya tu apabila mu ni apabila disampai kepada Yaman, ada Yaman masa tu tu orang tu dah memeluk agama Islam banyak maka kena hatalah qadi orang yang menentu hukum sah bata uh, dan juga haram mana dia kena ada qadi maka Rasulullah tanyalah kepada Muaz bin Jabal dia tanya kata bima taqdi mau kudah oge, nagi hukum oge, mau hukum oge dengan apa? Ha, tu maksud mudah-mudah ke cik jawab kampung kita. Maka mu'a jawabnya, Akhdi bi kitabillah. Aku akan hukum ataupun kudah aku ni adalah dengan kitabullah, iaitu dengan Qur'an. Nah, Apa-apa nak jatuh hukum adalah menjatuhi mengikut apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada dalam Al-Quran. Maka Nabi kata fa illam tajid. Kalulah misalnya muntah tak dapat di dalam Al-Quran, tak ada dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran sebut tak ada jelas misalnya. Maka dia kata bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku akan hukum mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ah, dua punca besar latar belakang orang Islam. Ha ni kita kalau kita mempelajari sini orang panggil masdar al-asasiyin lid-dinil Islam. Ini adalah uh, orang panggil sumber Humi tepat ambil mula-mula bagi syariat agama Islam kita ialah al-kitab was-sunnah. Ha ni masdar asasi mula-mula sekali. Yaitu daripada kitab iaitu al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam hal berbicara hari itu, keceknya, maka Nabi kata, wa ilam tajid. Kalau tak ada, tak ada juga. Dalai kera'i tak ada, dalai hadis Nabi pun tak biasa bertemu, tak ada benda tu. Maka Mu'az pun jawablah dia kata, ajtahid wala alu. Ha, ah, ni Masya Allah. Orang bijak, orang yang dilatih oleh Rasulullah, seolahnya jadi orang okay, panggil pala telah, oh lah bagi Rasulullah budak tapi hebatnya yang dia jawabnya dia tak aku akan berintihak dan aku bersanda aku bersanda akan bersanda tak jauh daripada kera'i dan sunnah habis ini ulama dia ambil sempati... daripada hadis ni tubiklah di antaranya kias hukum kias ini ha, di antara benda dalam bab fiqh kita katanya kias Ha, kanun ni memberi pengajaran bagi kita katanya benda Allah Taala dengan orang panggil ni tak umum tu Allah Taala sebut tapi dengan pelik yoi kecil-kecil kadang-kadangnya tidak disebut dalam Quran tidak disebut dalam sunnah benda kecil-kecil benda yang tak pernah berlaku di masa Rasulullah maka kita boleh ijtihad ni sebagai jumhurul ulama semua boleh berijtihad dengan apa yang munasabah tak lari daripada garis seho kitabullah dan sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini keistimewaan bagi Muaz bin Jabal. Ini keistimewaan Muaz bin Jabal. Habis itu hari Rasulullah memuji dan pergi bahu dia. Dia kata alhamdulillahillazi waffaqahu rasula rasulillah mimma yardahu wa rasul mimma yardahu rasulullah ni yang maha, apa ni mana bersyukurlah kepada Allah Taala sebagaimana Allah Taala tahu orang balas ni Jadi orang yang muafaqah dengan Rasulullah jadi seimbang dengan Rasulullah orang panggil cara mikir betul dengan hak Rasulullah nak nak ha, kalau bahasa sia orang panggil dai dan cai kalau anak murid kau orang panggil anak murid boleh jadi buah hati sungguh Honing maksud yang Nabi nak no, nak. No. Bukan habis itu dalam Islam bukan bukan orang panggil mutasyaddid. Kerah kau bukan. Tu bukan aliran Islam. Kerana Islam ni adalah meren. Tepat beri dia kena beri. Adapun tepat hok hok kerah memang kerah. Tak leh langsung tetapi tepat beri dia kena ada tempat beri. Habis itu kita tengok sini katanya Islam ni habiknya nabi biasa sebut banyak-banyak kali dia kata yassiru wala tuassiru mudahkan jangan wujudi payah dalam agama basyiru wala tunfiru bawalah berita gembira berita suka berita yang molek yang menggembirakan hati orang jangan buat awek orang yang sampai lari tak berani masuk dekat tak muh balas tu tu bukan bukan orang panggil ahli rehok yang dikhanaqi murad atau muradif yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ni Muad ni salah seorang sahabat yang Rasulullah cukup-cukup saya sehingga Rasulullah gelarlah ke dia ni kata orang yang paling alain sekali di kalenge umat dia adalah orang alain tentang hal hala dan juga haram adalah Muaz bin Jabal. Baik ibu bapa yang dihormati sekalian, di antaranya Muaz bin Jabal sebelum daripada saya nak baca di antaranya apa ni hadis Nabi ke istimewa eh yang pernah Rasulullah sebut kepada Muaz dan ingin ajar Muaz. Satu kalinya Rasulullah besok sebut kepada Muaz dia kata inni uhibbu. Dia pergi pergi Muaz ni dan dia kata inni uhibbu aku kasihmu. Ini adalah sunnah Nabi Sunnah yang kita kata di hari ini jari kita nak bertemu Karena kadang-kadang kita malu nak ayat atas aku kasihmu ni Tamah-tamah lagi sesama jatah Bahawa sama jangan tina ya tak boleh mula lagi dah Ini ayat itu melainkan bini kita, anak kita, tak apalah Lain pada tu tak boleh Mana tu sama jatah pergi, ayat kata aku kasih kamu Aku rindu kamu, aku cinta kamu Ani Rasulullah pergi bahu Mu'ad dan dia, ia sebut kata ini wahibu aku kasih kamu Mu'ad dan Nabi kata lagi dia kata aku ni ya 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 nahjah. dia kata aku ni ingin hajar kepada Mu'ad satu doa yang begitu berharga habis keistimewa eh bagi Rasulullah ni Rasulullah apabila dia pergi orang okay, memang dia adalah pengajaran yang berharga dia buih Kadang-kala -kadang, kalau dia tak sebut dengan mulut, dia akan toreh juga di atas tanah dengan jari dia, dengan telunjuk dia, dengan kayu-kayu untuk bui pengajaran bagi kita. Banyaklah isyarat-isyarat yang Rasulullah ingin hajar. Kadang-kala -kadang dia kata dua tiga kali hok tulo supaya nak we kejak pegai lagi. Dia tengok kepada situasi orang yang nanyo tu siapa dia. Orang yang dia nak we, hok dia dok mukhatabah tu siapa dia. Abah ah, ibu bapa Habis lain pada tu Rasulullah kata je Dia kata La tada'anna fi Duburi kulli solatin Antakulu Nyata hei mu'ak Mu jangan terlupa Tiap-tiap kali Di akhir semaya ha, ah, Duburi solat sininya Ulama bui dua Iaitu di akhir semaya Belau pada wisale Ataupun lepah daripada wisale dah Aa, kita tak sedok main dok bahas lah Akhilah tu tu. Ambil kedua-dua tu Jadi makna sudah semaya, lepas semaya sudah ke kan? ataupun di hujung semaya tu. Nabi Haji Muaz suruh kata gena, mu jangan terlupa doa ni Muaz. Nabi kata gena Hajar doa tu. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ha oh, ni ingat. Eh bapa patut ingat ni pengajaran we kita amal dah. Ni doa yang Rasulullah Hajar kepada orang yang dia kata dia kasih orang. Okay. Dia itu ha, orang muda ni. Ha, dia hai sebagaimana Allah sebut kata ni lah orang yang dia kata boleh sebagai buah hati dia. Pegai buah hati dia. Maka dia hajar doa ni. Habis kita ingat mudah je pandak je. Mungkin setengah-setengah ibu bapa kita yang pernah ingat dah habis cumanya kita kita orang panggil mengulangi semua wihduk semua baca semua jadi Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik panak je doa tu apa awak ingat jadi apa Maksud dia hajar kepada Mu'an ni Artinya apa doa tu Ya tahiyya Allah Tolongkanlah aku Untuk aku ni ingat gemung, Iaitu ingat kepada Allah Ta'ala Berzikir kepada Allah Ta'ala Jadi kalau kita faham betul-betul Kita kena minta ditolong tu, di juga Untuk kita ni jadi orang yang berzikir ke Tuhir Mengingati kepada Tuhir dan bersyukur kemu iaitu bersyukur ke Tuhan jadi minta di Allah, minta pertolongan, minta maunah daripada Allah Taala. Minta bantuan daripada Allah Taala, we kita jadi orang yang berzikir kepada Allah Taala, we kita sentiasa jadi orang yang bersyukur kepada Allah Taala dan we kita jadi satu lagi husnu ibadati wa husni ibadati dan jadikanlah aku ni orang seorang hamba yang buat ibadat yang comel. Jadi buat ibadat kita ibadat yang comel, dia comel maknanya Diredoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ah uh, itulah di antaranya keistimewaan Muaz. Saya agak katanya saat ni untuk ibu bapa ingat atau mengulangilah uh, doa yang mana Rasulullah sebagai doa maksur yang diajar oleh Rasulullah kepada Sayyidina Muaz bin Jabal Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati Baik ibu bapa Di antara Muaz bin Jabal Satu ketika dia kata kepada Rasulullah, dia buat soalan kepada Nabi. Dia kata, "Kul tu ya Rasulullah." Dalam riwayat hadis tu, Muaz kata, "Aku pun katalah bagi Nabi, akhbirni bi amalin yudakhilani al jannah wa yubaidni anil nar ya tahir rasulullah cuba beritahulah kepada aku apa amale amale untuk nak buat aku ni masuk syurga dan jauh aku daripada neraka ha ni ani ha, ni ayat ke istimewa eh sahabat pengajaran apa ni ibu bapa ni ayat kata sahabat so, dulu dia apabila boleh dekat dengan Rasulullah benda itulah yang dia akan benda belah balah ni lah dia akan tanya dia akan sudi tanya Rasulullah jadi tanya apa nak buat balah mana amali apa yang sepatut buat nak buat dia boleh masuk syurga mana terjauh daripada api ngakur kita cuba cuba tasawur mikir kita kalau kita kalau Rasulullah ada sekali kita Rasulullah Nabi Rasulullah japo kita. Ah kena bandingkan kita. Ambo lah kata kemungkinannya bukan kita tak tanya cerak alah ni. Kita tak akan tanya. Tak akan sudi tanya tentang hal ni. Kita akan tanya kata eh hey, Rasulullah nak wala hano Nabi kaya derah. Eh hey, Rasulullah nak wala hano Nabi boleh pakai kereta mewah. Eh hey, Rasulullah tu hajalah aku Wih aku boleh rumah besar ha, Jadi Kalau kita Benar tu Kenapa hati kita ni Cana pergi ke dunia Hanya berada oh. Itulah di antara sebab Ia tak serupa tu Salafus soleh dulu Hati mereka itu Cana pergi ke Conong ke kepada akhirat Habib tu dia duduk gaduh duduk tanya Tu tanya akhirat Bukailah kata dia tinggal dunia tak mahu dunia Dia tinggal kena dunia Dia hidup tak dunia Tapi benar, benar dia gaduh Dia nak tanya yang benar, -benar lepas pada dunia Yang akhirat Ah, ha, Ni di antaranya Itulah habisnya uh, Mu'ad tu dia tanya balas tu kepada Baginda Rasulullah SAW Nak buat balas mana Nak masuk syurga ni Kecik undang-undang wak lah mana Amal lewat lah mana Nak masuk syurga ha, Ah, tu kesimpulan mudah-mudah Maka maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memujawab dia kata laqad sa'alta an azim mu tanyo tu tanyo perkara besar tu mu, ha? maksudnya mu kan mu tanyo soal mu ni soal le buke biasa dia ni tanyo-tanyo kau besar kenapa nabi nabi kata gitu ia kata wa innahu la yasira ala man yasarahu Allah taala alaihi. Kano benda balas ni Benda yang nak mudah masuk syurga ni. Jalan untuk nak pergi syurga ni. Jalan tu banyak. Tetapi orang panggil kata berapa orang pun. Orang yang dimudah oleh Allah Taala untuk nak pergi ke jalan tu. Supa ni orang juga nanya ni Pupaya payah orang nak no, tanya lah tu. Nak no, tanya dengan soalan balas tu. Habis tu kita tengok orang orang duk mengajar. Umpamanya orang duk mengajar. Kadang-kadangnya orang duk mengajar tu orang hok mari dengar orang mengajar tu. Orang jauh. Bukan orang dekat. Habis katanya benda tu adalah benda yasarahullah. Hak Tuhan nak mudah dia. Dia Tuhan nak we payah. Hak dok tiga mek dengan orang ngajar dia tak mari lagi. Rumah dengan tempat orang ngajar tu ada dalam lima mek ataupun tak sampai sepuluh mek, tak leh mari. Supo dengan dengan masjid. Orang hok jauh sampai sejai. Tetapi orang hok dok jadi dok keliling sejai. Orang lah panggil hok dok mai Selesli selesli ke habis sejak lalu semua tak leh masuk. Habis itulah katanya benar ni ni perkara besar. Habis benar ni orang yang dimudahi oleh Allah Taala. Dan Allah Taala we payah-payah orang ni. Dia nak mari tak leh, dia nak dengar tak leh. Telinga dia tak buka langsung. So, dia jadi telinga batu dengan sendiri dia. Habis kita minta jauhlah jangan jadi balas tu. Baik. Maka Rasulullah jawabnya Ta'budullah La tusyriku bihi syai'ah ini ni yang pertama Cara Nak we masuk syurga Allah Ta'ala Yang pertama sekali ialah Beribadat kepada Allah Dan jangan bersyirik kepada dia ini ni poin besar dalam Islam kita Jadi gata dengan Tuhan satu je Jangan buat benda Penyengutu dengan Tuhan ini salah satu cara Habisnya Di antaranya Masyarakat kita tepat kita Kebanyak ke okay, Setengah-setengahnya Ada lagi lah kita kata Yang orang panggil tak sapa lagi Tahap kadang-kadangnya Kita pergi buat benda-benda yang bersyirik kepada Allah Ta'ala tu Beberapa perkara Kalau dalam hari kita pun Banyak dengan benda yang kita bersyirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ha, tu di antaranya kerana apa kita tak ada jadi buat ibadat kita ambil tuhe tu ada lagi hok de orang panggil Setarah dengan tuhe kalau tak setarah pun sakit-sakit tuhe kadang-kadang kita minta daripada Allah taala tapi tak puas juga kita minta daripada Allah taala rasa so, tak cukup lagi tak mado kita pergi minta di pusu kita minta di pokayu besar minta di pojera dan sebagainya Banyaklah jenis berjamu-jamu. Tanya kata tak ada langsung kan? Ada. Hari ni masih ada. Habis itu awasilah. Jauhilah daripada kakah benda syirik. Ya ada kakah kau syirik ni. Ya kun kai dia banyak kai kau kai dia. Sehingga dia duduk main dalam dalam, dalam suasana kehidupan kita lekapo kita. Banyak lagi masih banyak. Habis itu kita minta jauhlah. Minta jauh, minta Allah Taala melindungilah kita daripada tu. Karena apabila bersakut dengan syirik Tak boleh masuk syurga Allah, ni tak jauh lah Karena apabila kita berjabat dengan syirik Maka kita tak akan masuk syurga Adalah kita beribadat tu lain kerana Allah Ta'ala Tak ada tujuan lain Yang seterusnya ialah Watuqimus salah Mana mendirikan semaya Suruh mendirikan semaya Ini diantara ciri orang nak masuk syurga yang Allah Taala kata amale balah ni iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kepada muat amale alah ni nak bawa masuk syurga dan apa ni waktu tiya zakah dan wizakah zakat wa tasum ramadan dan puasa ramadan wa tahujjal bait dan berbuat haji sekali bagi sesiapa yang kuasa pendek katanya apa sakok dengan rukun Islam yang kita dok tahu yang kita mengalami tahu sok musuk mudah benda ni. Mana kata benda ni tak lari daripada tu. Itulah caranya salah satu benda yang nak we kita masuk syurga dan jauh kita daripada neraka. Kalau tengok betul-betul sininya daripada hadis Nabi bukan benda pelak tetapi hendak jadi pelak dengan kita buat dengan kita tak khabar tu jadi benda pelak. Benda tak ada pelak. Apa po, uh, semaya, poso, wih dan buat haji. Benda ni sentiasa kita buat. Tapi ingat yang pertama tadi. Kadang-kadang kita pergi masuk usul-usul syirik. Apabila pergi masuk usul-usul syirik, mana ranak habislah amal kita. Jadi hacur habislah amal kita. Allah minta jauh. Jangan masuk dalam gulung itu. ...ambilnya syirik ni adalah karo yang besar. Ia orang panggil yahdimul a'maluna. Orang panggil dia ni kena peracu amal-amal kita. Kerana membuatkan kita tak boleh masuk syurga Allah Ta'ala. Na'udzubillah min dhali. Lain pada tu. Apabila soal ni ni no, orang ya kata cara Rasulullah. Sebenarnya Mu'az ni tanya sekadar tu je. Ya. Tetapi Rasulullah ni jawab lebih pada tu lagi. Ya kena panggil hadis ni. Rasulullah jawab lebih pada tu ni golek. Orang panggil fitrah lagi. Orang ulama punya balas tu juga tutup guru. Kadang-kadang orang tanya satu soalan nak tanyanya bata dengan sah atau apa bata. Tapi ya royak tu lebih daripada tu lagi. Ah gitu juga Rasulullah. Habis kita kena sain dengan apa? Dengan orang yang orang yang reti agama orang okay, yang alim tu utamanya orang-orang orang-orang yang duduk mengajar orang pesan dengan demo tu demo tak rugi jangan hidup pesan dengan orang-orang tak pandai tanya sepatah jawab sepatah ni rugi kadang-kadang tanya lima patah jawab so tanya tanya apa tujuh soalan jawab so rugi orang ni kita tanya satu soalan dia tu jawab banyak lagi Ah, orang panggil kontem tu banyak kargo lagi dia jawab. Abiknya Rasulullah ni Uh, satu kalinya ni orang panggil cara Rasulullah. Sahabat biasa tanya. Iaitu kami ni nak narkabul bahar. Kami ni orang panggil musafir naik lakoh laut naik naik kapal. Maka air yang kami ada ni sekadar boleh minum je. Kalau lah ambil wuduk Nak saya kami tak boleh minum Nak air ni. Adakah sahabat tanya boleh kita ambil air semaya dengan air laut? Maka Nabi jawab air laut itu adalah tuhuru ma'uhu. Cuci air dia. Wa hallat maitatuhu dan halla bagi hok laut tu. Jenis ikik-ikik. Sahabat tanya nyo nak know, no, no, ambil air buat wuduk je. Tetapi Nabi jawab lebih daripada tu lagi ni ayat kata hok boleh percuma orang panggil. Kau tanya lagi tahu pada tu nya apa? Halla bagi dalil wa emo kete wa emo hude wa emo ike dan sebagainya Anu ha, maka dalam ni nyo habis tu nyo nabi tambah lagi lagi nabi kata ala adulluk adulluka ala abwabil khair han ini benda yang kita nak bicik pada hari ini pada di waktu petang nabi kata adakah tidak aku dah nak we tahu bagimu pitu-pitu kebajikan tanya kepada mu'ah. nak nak tahu ke dak mu'ah? Aku nak royak pitu-pitu Pitu kebajikan Pitu nak ui boleh jadi orang yang berhutang Orang yang bertua Pitu khairah <tuh> Nabi Selayu dia kata gitu Dia pun sebut Dia pun kata asau mujunnah Poso Itu adalah perisai Penepih Penepih kamu daripada api ni aku Ha ni poso ni adalah pintu kebajikan pintu amale khair pintu apa pintu menjadi orang yang beruntung ah maksudnya apa jadi dengan sebab puasa ni jadi penepis banyak perkara orang puasa boleh orang kita tak tak berapa manalah nak buat kalau benda maksiat ni jarang ya patah apabila puasa habis itu nabi kata asyam ni atau apa asau ni junnah dia adalah penepis penepih daripada syahwat penepih daripada api neraka penepih daripada buak-buak benda yang tak molek benda-benda yang uh, gisad, jadi perbuatan yang tak tak bagus tak senonok habis di antara orang salafus soleh dulu dia kata kami hidup ni tak lain tak buke untuk berjaga di waktu malam dan untuk orang panggil apa ...berok lapar di waktu siang hari iaitu malam dengan qiyamul lain tengah harinya ialah mereka berpuasa masya-Allah hani orang salafus salih dulu mereka malah tu satu seterusnya lagi pintu-pintu kepada kebajikan lagi iaitu as-sadaqatu tudfiul khati'ah kama kama tudfiul ma'un nar Nabi kata apa? Sedekah dapat menghapuskan kejahatan. Kesalahan. Dengan sebab sedekah boleh hapus segala benda-benda kejahatan yang kita dah buat hari-hari. Ah, -hari. seperti apa? Nabi kata seperti apa ni? Air yang memadamkan api. Api hendak nyala, yang lain tak mati pi, tapi ngat air dia Allah, Mampu air. Nyala lalu ambil air mari. Sehebat hebat api yang nyala setara mana pun tapi dia ricih ngat air, curah dengan air, air mapuh api itu. Begitu juga kesalahan yang kita ada, nak kita tu dan patah kita. Ialah apa? Kau besarnya ialah sedekah. Habis hasil sedekah ni besar. Kadang-kadangnya ...kita buat tak menghargai... ...kadang-kadang tak ada kita... ...hari ni ni lah dengan bersabsa hati... ...kalau kita... ...nak-nak no -no, we boleh terima masuk dengan pintu... ...pintu khairat, orang panggil pintu kebajikan... ...pintu kebaikan, pintu nak kita jadi orang berhutang... ...hari-hari kena ada sedekah... ...jangan dia jadi hari... ...yang sia-sia tak ada sedekah langsung... ...ni rugi... ...habis hari-hari kita ni ada sedekah meliputi dengan sedekah kalau tak banyak bos kau dah sikit ya gini benar sedekah ni kebajikan benar buat kebajikan ke sedekah ni bukalah terhenti di atas Hantu benar sekarang memang kebajikan ni banyak boleh boleh kau orang senyum tu ibarat daripada sedekah dah juga tu hok mudah kali buai sampah di tepi jalan Buai duri di tepi jalan itu pun ada rasa sedekah. Orang yang ada ilmu, bui ilmu kepada orang itu adalah sedekah. Bukan benda pelek, Tetapi ingat hok jadi pelek orang yang ada harta tapi dia tak sedekah. Hok ni pelek. Kerana berbanding kita ni ingat kata hok ni ni adalah amanah hok tuhewi kita piko Tuhan suruh kita seolah-olahnya nak we kita masuk syurga dia dengan melalui harta kita. Habis dia we harta banyak kita. Pas kita tak reti, kita benak, kita dah payah kata Tuhan we mak kita make seni tah dunia. Jadi rugilah kalau kita payah sekat tu kak. Karena do benda tu Tuhan we dah ko ke kita. Beranak tu baik pok kaya dah karena mau pok kaya. Tetapi malangnya kupiknya kamu. Tak buat harta mu, we manfaat kepada orang ramai. Tak jadi manfaat, tak ada nak sedekah tak leh. Nak hadiah kepada orang pun tak pandai, nak, nak infak ke orang pun tak leh. Rugi. Rugi selaga galau Habis itu nyo sedekah juga. Sebagai nabi nabi kata dau mardakum bis sadaqat. Suruh apa ni? Menyembuhkan sakitmu. Merawati sakit-sakit orang sakit di kalengemu. Dengan apa? Dengan sedekah. Sedekah ni jadi pucuk juga untuk we kita hingga nyakit. Abi ingat ibu bapa yang dah dengar dalam ruang ini pada hari ini. Kita di hari ini banyak kalau umur lima puluh naik pergi mula bertemung lah. Darah tinggi buat dah. Kecil manis buat dah. Uh, apa mula nak ada lah apa, apa lagi. Kau pun nak ada. Banyak kera lah. Nyakit balas ni ni kalau kita tanya doktor di hospital. Dia kata, Rok ni rasa mehai. Kek bantau. ยาคันยาวะบาลาตุยาที่ผมให้ทุกวันนี้คือยาเฉพาะเพื่อบรรเทาไม่ใช่กินเพื่อหายการนองนี้บุเกตเมสเมอแตปีอิงะกุลูดะอินดะวะกิตะอิสลามนบีจัดาซุมม์าเกย์อัดอฮุบะหากินไม่เฉลยยาวะเปนตุสอัลเลนไข้บรรหาวิกิตาทั่วปะซาม bahawa kita jangan kupik sedekah lah sebagaimana Nabi kata merawatilah menyakit itu tu dengan mu sedekah kita sakit sikit kita sedekah sikit sakit banyak sedekah banyak sakit berat sedekah lebih kuat lagi berat sikit jangan jadi orang yang kupik kerana masyarakat Rasulullah masyarakat salafus salih dulu ya tak halak orang yang duduk ulo orang panggil ulo jari nak makan apa tak ada tak ada mereka sampaikan semua Abdul Rahman bin Auf orang yang terkaya di masa Rasulullah tak ada hari mana yang dia tak bersedekah tak ada infak bahkan siapa ke bagi duit mah habis sedekah ni boleh memandangkan orang panggil kesalahan kita sapulah kesalahan kita dengan sedekah sapulah penyakit kita dengan sedekah dengan sedekah Uh, Imamul Hakim Rahimahullah Yang kaya kitab Mustadrak Kalau kita kenal, kita biasa ngaji dia akan temukan kenal lah Kitab Mustadrak Imamul Hakim Dia biasa sakit Ini kan, Yang mana dia cerita ada dalam kitab dia Dia biasa sakit Perubat tak cakap ni ni jadi bekok di muka ni Di dahi dia ni bekok Bekok Coba kau bekok, kau bekok Ibu bapa cuba gambar orang seorang tu guru apabila wajah dia tak molek. Sungguhlah kata kebiasaan orang bukan mari nak tengok ambil muka dia tapi nak nak ambil ilmu dia mai nak ngaji. Tetapi muka yang tak menawarkan hati orang ni, orang yang lemah juga nak no masuk dekat. Maka mula apabila dia sakit dia duduk perubat-perubat mari. Saya tengok satu ketika dia mikir mari tentang pesanan Nabi Yang Nabi kata merawatilah menyakit kamu dengan kamu sedekah Maka dia ambil lah Dia bukan orang lebih orang kaya sangat Tapi benda yang dia buat tu adalah benda yang orang berhajat Dia tak Orang panggil bekah air besar-besar Di dapet kawasan rumah dia Bekah air besar-besar Kira-kata -kira orang lalu boleh pakai air. Orang lalu kau tu dah go boleh pakai air. Kerana orang di kawasan negeri Arak apa ni negeri Arak ni, orang berhajat kepada air. Lebih daripada makan nilai lain lagi. Kerana air ni perlu nak. Kerana payah bagi demo. Dia ya, tak air. Pak orang nak tak air ni bu, bukan biasa lah susah. Air ni siapa kena beli bukan murah-murah. Mahal. Tak air. Orang okay, lalu boleh makan Dengan cara percuma Peri tak ada kutip duit Lalu makan Lalu makan Habis uh, Imamul Hakim Dia kata setelah dia buat balas tu Tak ada siapa seminggu Bekok yang ada di dahi dia Dan nak larat kata ke muka dia tu Rapat habis Dan lebih molek daripada asli lagi Muka dahi dia tu Hok kata jadi bekok naik jadi lebih mulai lagi. Subhanallah. Ini adalah karamah yang Allah Taala beri bagi orang yang hati tulen sungguh dan yakin dengan perkataan eh, dengan apa yang Rasulullah pernah kata tu. Abaik benda ni adalah benda yang penting. Kadang kita kita mengabai biasa-biasa. Abaik tu kerana sedekah ni, ia tak ada tanda. Dia tak ada royak je Allah kata nak sah sedekah tu kena hanya tu. Nak sah sedekah kena lima ratus kau. Nak sah sedekah kena seribu kau. Tak. Has sedekah, sedekah ni tak. Dia tak ada tak kalih. Sedekah mula sedekah hanya mana. Asal kamu sedekah je. Dia tak ada royak kata berapa kau. Kalau Malaysia berapa ria. Kalau orang mak salah berapa dolar tak. Dia tak ada kira. Lepas tu tak ada siapa dia. Tak ada kata kena menentu kepada siapa-siapa dia tak. Mudah ambil sedekah ni. Tak ada kata kena menetui kepada orang ni orang ni. Tak. Builah kepada siapa-siapa dia. Tak ada kira kata susah. Sedekah kepada orang susah aja kisah. Okay, <coughs> sedekah. Sedekah kepada orang yang ada tak sah sedekah. Bukan okay. sah belaka sedekah dia. Jadi boleh halo belako dengan sebab dia sedekah. Tak ada kira kata dia sedekah kepada siapa-siapa dia. Habis itu mudahnya sedekah ni amalannya mudah tapi benda hok telajak mudah dak ah oh, ni berapa orang hok boleh buat hok kata sehari-hari yang mereka itu sedekah kita ingat apabila sehari-sehari ni adalah tiap-tiap hari ni sebagaimana riwayat hadis oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia biasa dengar nabi kata pada tiap-tiap hari ni Allah Taala akan utuh pada waktu subuh pagi ni dua malaikat malaikat yang zilani fayakulu ahaduhuma dua-dua malaikat ni turun mari ia akan kata kedua-dua malaikat tu yang pertama dia kata Allahumma a'ti Mufiqan khalafa so yang pertama malaikat yang pertama malaikat yang kedua dia kata kena, Allahumma a'ti mumsikan talafa jadi dua ni Malaikat yang pertama apa? Dia berdoa. Mari nak berdoa. Subuh pak dia berdoa dah. Tengok. Dia mari dia tengok. Hingga siapa kegelak. Orang ni sedekah tak sedekah. Apabila orang tu hala tangan sedekah. Mengelonjurkan tangan mereka kepada fakir miskin. Orang yang berhajat. Ataupun siapa-siapa dia yang hala sedekah. Maka malaikat tu akan berdoa. Selalu dah. Seria dah berdoa. Dia akan doa kata gena. Hei ya Allah. Balahlah ke dia apa yang dia dah bagi ke orang. Habis jangan dia takut. Nga habui ke orang ni. Tak ada siapa dia apa-apa. Sesok ke danur siapa ke tak ada apa, -apa nak makan. Nga habak sedekah ke orang tak ada lagi. Habis banyakkanlah sedekah. Kerana mereka akan berdoa. dah. So gati dah. Ya wui. Seterusnya pula. So lagi mereka. Suruh orang-orang panggil pun. Ya Allah. Suruh kata. ni kata kepada orang yang Kupik kedekuk takkan jerih kau tak wui kau orang kau ada kau amo de kesek ni orang hak ada orang hak tak ada Kita tak katalah orang hak ada orang hak ada tapi su saya Kupik nak wui tak leh saya takut sesak pas dia setan ni mai bisik semua dia jadi lama sesak mu demo bui, anak mu nak makan apa demo bui esok mu nak makan kedarah apa dia mari perasaan takut nak wui Apabila jadi balas tu, malaikat tu akan berdoa lah. Allahumma ti mumsikan talafa. Eh hey Allah, we habiskan dia. We jadi kau tak ada lagi. We kau kedana lagi. We dia kau sepek lagi dalam hidup dia. Habis ni ni di antara yang kita hidup, kadang-kadang setengah telan, telajak kupik sudah hidup tak senang. Telajak kikil bedah, hidup tak senang. Di antaranya lagi ingat ambo kepada satu kisah yang mana dinukilkan oleh uh, Imam syaukani seorang so, mufassirin yang masyhur yang bagi kita biasa dengar kalau baca kitab tafsir Syaukani. Ia pernah bercerita ada satu ketikanya orang di Yaman pada masa dia dulu. Orang di negeri Yaman. Orang ni orang kaya, orang milioner, orang kaya. Dia ada kebun yang begitu luas. Dia ada ternak ke yang banyak. Dia zaman dulu ni orang kaya adalah orang yang milik kebun luas patu ore ada ada mazmaah ada tempat tanah ada urku tempat perong nate wah milik dia ada dengan uto dengan lembu dengan kambing dengan kibah penuh dan susu kambing susu lembu susu banyaklah susu susu dia ni adalah orang milioner orang kaya lain pada tu dia ning tiap-tiap hari tu haji ni soalnya panggil hajrah orang ni tu haji ni orang jiwa murah Tiap-tiap hari dia akan letaklah roti uh, dengan susu. Halib tu laban. Karena dia mudah dia rezeki dia banyak orang tu. Karena kebong kebun dia kebun apa ni? Kebun lagi apa apa ni? Uh, gandung lagi banyak wak roti oda apa ni? Maka le pagi ni adalah tak tahulah ada beribu yang dia letak di dapai kebun dia. Orang lalu kat tu boleh ambil. Jadi orang susah di kawasan itu boleh tahu belakalah kalau tak ada apa nak makan lalulah di kawasan kebun tu Haji tu maka boleh makelah. Boleh makelah kerana semua barang hal makan untuk sehari tu cukup makan situ. Mana ada roti dan juga ada halib ataupun laban dan sebagainya. Pendek kata orang lalu kau tu boleh makke. Ani jiwa derma orang. Pengajaran benda balah ni nak hajar kita. Hajawi kita tengok lah dia orang buat molat. Tu dia buat molat. Dia buat malah tu malah kata bersentiasa. Malah tu lah dia ada buat nak nak hari, nak, nak hari, nak nak hari. Jadi orang kerja dia yang ada beratus-ratus ni akan cadalah benda tu letak di dak pay. Dia dak pay kebun orang yang lalu kau tu pakai miskin mano, boleh makan belako. Tak ada kata pakai miskin. Orang kaya orang puasa nak makan pun makanlah maka lalu kau tu. Tetapi nyata Allah Ta'ala Sebagaimana diwayatkan oleh Imam Imam Syaukani Satu ketika Kemara besar Kemara besar setahau Lepas setahau Setahau kemara Sehingga lembu Kubadio dan sebagainya Banyaklah mati kerana lapar Kelapar Pahau-pahau kayu dia pun mula kecuk Mula tak ada dengan air Kerana kemara Kerana di kawasan negeri Arak Ar ni benda sumber besar adalah air apabila air yang turun daripada langit maka dia mau hiduplah maka terjadilah benda tu diuji oleh Allah, -Allah Taala dengan dua tiga tahun sehingganya Habibare bagai tapi dia sekadar dia dah boleh buat dia dah buat situlah takdirnya mu nama saya kering air saat ini tu tak ada air maka dia galilah Aninya, bagi, bagi satu cerita kisah yang berlaku benar-benar dia gali dengan beberapa orang anak koli dia Untuk gali, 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 gali Gali lube Gali ni untuk telago Kalau mau kita panggil telago Apa telago negeri, kawasan negeri Arak ni tak sepuluh kita Dali, dali tu, dali suh gali dia tu Dali Sumpah dengan gua tu di bawah Besar, kali turun, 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 turun Maka anak koli dia hendak gali sana Orang kerja dia hendak gali Maka apabila sapa di situ Mulanya napoknya basah tu Ya kata Haj Hei Haji Kita temu dah mata air ha, Boleh dah air dia kata Dia suka hati dah, Oh kerana air itu ada Maka dia kata lepas tali turun Aku nak turun katik, Tua sana toke sana Tua kebun ni Turun dia kata biar aku cakur sendiri. Cok yang pertama ni aku nak cakur sendiri. Ha. Suruh anak koli dia lepas tepi, dia turun sampai bawah, dia cakurlah dengan cok di tempat mata air sana, maka air sana macam air sekuat-kuatnya air naik, air jadi air jadi air, air banyak. Tetapi malangnya Si Tok Haji ni yang kata kaya saat ini tu Raih pergi dengan air tu Kalau kira Ibu bapa dia air saat ini Air dia lagu Kalau luah kita kata Dengan telaga Pak Lima Uti Kita kata Tiga mic eh? uh, Rasa media tiga mic Kayak eh, no? Serok pun dia tiga mic Mana kata dalai dia Dalai air naik Tetapi dia tak naik Ada pun Anak koli hodoh gali dengan dia tadi tu Air naik Dia naik lambung naik Kalau letak lah Tapi toke dia tu, Haji tadi tu Tak naik Tak timbul <coughs> Maaf Tak timbul Maka duk kerak Sehari Tak timbul Dua hari Tak timbul Sehingga seminggu Tak timbul Hingga sapanya Imam Syauqin ni dia, dia cerita dalam tu Dia kata sehingga sapan Dua minggu pun Tak timbul Maka orang buat keputusan kata matilah. Tok ji ni mati dah. Maka apabila mati, maka dibagilah benda-benda tu, maka orang bahagi kepada orang boleh makan bersaka dan setengahnya kepada mereka-mereka ashabul tarikah dia. Apabila jadi balas tu maka demi setahun ke setahun maka ada setengahnya hok tak ada dia jual dan sebagainya. Jual dan sebagainya. Apabila boleh kebong satu kawasan itu Tepat mata air itu Orang beli yang baik Ini cerita yang berlaku Orang beli yang baik Maka didapatnya satu ketika itu Kemarah pula Lepas pada tu tu Pak Dalam sejarah tersebut kata Pak Imam Syauqi Adli kata Pak Lepas pada tu Maka orang gali pula Gali, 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 gali Dia lagu tadi gali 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 apabila gali kace dok gali pula gali turun mari hingga sapa di dasar bawahnya didapati lecoh sikit-sikit pun kace itu pun apa ni uh, tak tak naik dah air tetapi didapati apabila gali dia jadi tembuh bedoh, jadi nafak jadi supaya lubang gua gilik sana Maka hodok gali saat ni tu terkejut tengok orang okay? ado orang dalam lubang dalam tanah tu. Terkejut ke lari ni? Orang kita tak nak kecek dah nampak sekerak dia lari mana dah. Kalau nampak tangis putung lari dah. Ha ni nampak hodok gerak. Pagi duk turun duk lihat lagu apa dah. Kau takut lari. Lari duk mutar duk suruh hola tali, hola tali, hola tali, hola tali. Holo tali suruh ambil dia orang naik mangat-mangat dia kata ke apa tak tahu. Hatu ke jing ke apa ke tu nak kopi ke apa tak tahu lah. Umpamanya kalau rumah kita terkejut. Maka holo tali tu kau orang hak kerja galian pun bergatunglah di tali. Naik lagi, Heret dia mau pergi naik kerana dia ya dalek Kelakau ni dalek kalau negara ni dalek mana Naik, naik. Heret naik Apabila heret naik ni, Orang yang dia nampak tadi tu pun gatal juga di tali tu. Jadi berat air naik, yang naik-naik kedua dua Naik lepas balik atas. Maka didapatinya. Orang yang duduk pergi tali oleh hujung tu. Daripada apa anak koli yang duduk gali yang ni tu. Adalah si haji tuwe kebong tu. Hoksa. Orang yang kata mati berlaku tu. Dia dapat tak mati Berapa tahun ibu apa? Empat tahun Luar biasa ni Jangan mikir dengan otak kepala kita Kalau ni orang panggil luar daripada takat Nak no mikir tak apa Empat tahun Duduk dalam tu Orang pun tanya ramai-ramai terkejut Tengoknya orang tengok kata haji ni sungguh Tanya lagi. Kena duduk, duduk balas mana lah Siapa? empat tahun Tak ada apa-apa ni Balas mana kata muduk Ya tu oh. Sebab mula-mula tu kau masuk gali kemarah besar tu. Masuk dulu tu dia ya, tak ingat nak royak masuk kerana duduk dalam tu lama. Dia kata gali tu kau tu. Aku gali tu dia bedah pergi air tu tu baik tapi dia tolak pergi dia jadi lubeh. Bawah pada tu tu jadi terkatuk. Jadi terkatuk tu aku jadi duduk dalam gua belah lain tu lah. Duduk dalam jadi lubeh gua. Nafak ni mana tu lubeh gua. Duduk balik tu. Jadi dia tak ada lemah duk balik tu, air tu baik tapi dia duk sekak le tu nak tu baik tak le. Ha, orang kata tak apalah. Okeylah hatu baik hatu, baik apa. Tapi nak tanyonyo, hak duk balah mano sampai ke pak ni tak mati duk dalam tu. Dia kata hok ni lah. Hok ni lah benda ajaib, benda yang berlaku luar biasa bagi dia. Dia kata lepas takde berapa masuk akan mari. Aku jenero. Apabila aku ledo, Maka didapatilah di hujung kakiku ni. Ada rotis biji. Dan juga. Halib. Susu ni. Al-qadah. Secawe. Duk di. Kakiku. Mari duk lah tu. Balah tu semua lah nak anak hari. Ibu bapak jangan hidup mikir ni. Orang ni orang panggil luar biasa. Orang ni orang panggil ma'unah. Ataupun karamah. Allah bui kepada sesiapa dia yang matasya siapa dia yang dia, dia dia suka nak bui maka hok ya nilah dia boleh makan habaq apa tu ibu apa nampak dak sebab apa sebab tiap-tiap hari di masa dia seni dulu tiap-tiap hari dia adalah orang yang tolong jamu kepada orang susah roti itulah mari ada di tempat yang dia duduk dalam nafak selama 4 tahun yang dia boleh hidup. Inilah habisnya kita memberi arti besar bagi kita bahawa soalnya sodakoh ni memang, memang hebat. Dan banyak lagi riwayat-riwayat yang lain yang hebat-hebat. Yang kita apabila baca-baca kitab dan sebagainya akan temulah dengan sebab orang yang dermawan ataupun orang yang Tangi orang panggil suku suku holo tangi. suku bui kat orang ni. Banyaklah di antara benda-benda yang a uh, Tuhan buka kepada dia banyak-banyak perkara. -banyak ini habis barangnya luar biasa. Habisnya kaum oh, muslimin muslimat yang dihormati semua itu adalah di antara benda-benda orang panggil yang Nabi hajar kata, hok adalah pintu nak no, we kita jadi orang yang berhutang. Siapa ingin nak, no, no, boleh pitu masuk dalam pitu, dok dalam sekali orang yang berhutang di antaranya ialah sedekah. Tak ada pilih siapa dia. Hak ni mudah, terutama sekali nya bagi mereka yang ada kelawase dan kemudahan. Bukan benda payah. Satu lagi nya kerana masa tercemburu. Satu lagi uh, Amo ingin sebut di dalam hadis Nabi ni ialah sebagaimana Rasulullah kata satu lagi ialah pitu kebajikan juga pitu nak jadi kita orang yang beruntung iaitu salatul rajuli fi jawfil lail iaitu sembahyang seseorang lelaki di waktu malam dia ani pun hebat kerana orang nak jadi orang yang beruntung dan bertuah benda dia yang dia pohon kepada Allah taala jaranya Allah taala nak tolak kerana orang ning balik malai dia jago. Sebelah balik malai dia jago. Iaitu dia salatul kiam. Dia banyak semaya malai. Di antara tanda-tanda orang soleh adalah orang yang berahi semaya malai. Habib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata alaikum bil qiyamil lain suruh buat kamu ni. nabi kata buat kamu banyaklah qiyamul lain fa innahu da'bu salihin min qablikum kerana semaya male ni adalah kerja e amale amale orang soleh sebelum kamu habis ni kita tak kecek kata Rasulullah kan Rasulullah ni bangun hingga sampai ke bekok kaki itu Rasulullah begitu juga para sahabat kalau kita tengok cek perawat demo muda-muda macam Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Uthman dan Ali Mereka itu adalah Rahib di waktu Malay Sebagaimana orang Rum kata Malay mereka ini sebagai padri Berkhulwat dengan Allah Ta'ala itu Al-yaum kal-fursan Tetapi di siang hari Mereka itu adalah wira burut Orang pahlawan dan Ini sahabat dulu Mereka warog Ya orang ini kalau nak jadi Zuhud dan warog di antaranya kena guna kakah tu iaitu kakah lek Malay kerana Malay ni senyap orang okay, nak munajat betul-betul adalah munajat kepada Allah taala di waktu Malay itu adalah amale para salafus soleh dulu dan para salihin soleh, sebelum balading sebagai Rasulullah kata orang okay, dulu-dulu balatulah di antaranya yang dia hijau balik Malay mereka banyak kiamulail Habis hidupkanlah kiamul lain. Di antara itu adalah pitu khairat. Pitu kebajikan ke bagimu. Jadi abu'abul khair. Yang Nabi sebut gelar kata abu'abul khair. Ingat ibu bapa yang pertama sekali ialah poso. Yang kedua adalah sedekah. Yang ketiga adalah solatul lain. Iaitu semayah malam. Ingat tiga perkara ni. Kalau betul-betul kita buat. Memhebatlah me kita Tapi ingat Kena betul-betul tuling Ikhlas kerana Allah Ta'ala Jangan ada harap Dengan balas di dunia Kita adalah ikhlas kerana Allah Ta'ala Kerana kita Ingin nak jadi Husnul ibad Jadi hamba yang mulat Orang yang beribadat kepada Allah Ta'ala yang mulat Wi qalbun salim Wi hati kita ni cuci Itulah sebagai nasihat uh, Pada waktu petang ni kalau masa pun dah lebih... InsyaAllah kita dapat manfaat bersama... Semoga ni... Apa pelajaran ni sebagai tausiah... Dan juga taklim ni sebagai benda yang... Memberi nasihat bagi kita... Muafakah dengan kitab Allah dan sunnah... Nabi kita Muhammad SAW... Marilah kita beramal... Walaupun satu kata hadis yang... Walaupun begitu kita ambil mari bincang memang luahnya... Kata eh, Nabi bui-bui arti yang begitu luah walau pun seluah-luah mana tu berhajat kepada beramal kalau kita dengar saja-saja tapi kalau kita tak beramal ruginya sia-sia ya -sia kita janganlah jadi serupa dengan orang yang dah amat belale di tengah pade dengan tak ada apa sekarang habis itu orang panggil gis saja habis kita kena orang panggil kena, kena buat semua kena usaha kena usaha buat daripada sikit dulu pergi kepada banyak jangan mari banyak, banyak selalu pola muka kurang-kurang... kau tak ada dia tak jadi mula di sikit kau naik kau naik kau naik kerana nabi kata uhibbul a'malu ila adwa muha sekasih-kasih amalan di sisi Allah taala ni ialah berkekal ni kau kau gi kau gi kau gi jadi ada buat semua jangan dengan siapa tertinggal teruh ah itulah lebih kurang sebagai tausiah semoga tausiah ini adalah memberi apa ni barakat kepada ibu bapa dan juga membui barakat kepada saya dan agak kita berdoa selamat uh, di dunia ni dan juga akhirat akhir kata aku lakum li hadza astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh